Hai kawan-kawan, hari ini saya nak masak nasi biryani ketam. Jom tengok bahan-bahan dia. Ni ketam sekilo, saya ambil sudah cuci bersih. Lepas tu ni beras basmati Taj Mahal. Saya ambil 5 cawan eh. Cawan ni saya pakai cawan rice cooker, 5 cawan. Lepas tu ni ada daun pandan 2, daun salam, kayu manis, buah pelaga, lada hitam, bunga cengkeh, bunga lawang. Lepas tu ini tomato 1 biji, cili hijau 1, cili merah 1, bawang merah kecil ada 6 biji eh, saya sudah potong kecil-kecil. Lepas tu yogurt ada 4 sudu. Biryani masala ada 3 sudu besar. Ini alia dengan bawang putih kisar eh. Saya sudah blend tadi. Jom kita tengok cara masak. Beras rendam dulu selama setengah jam ya. Setengah jam, lepas tu kita cuci bersih. Ini ada 5 sudu besar minyak sapi. Minyak sapi ya. Kita letak 5 sudu minyak sapi dulu ya. Lepas tu buah pelaga 2, bunga cengkeh, lada hitam 5 biji, kayu manis 1, daun biryani 2, bunga lawang. So, ni saya letak alia kisar dengan bawang putih kisar ya, 2 sudu. Tambah bawang merah kecil ya. Cili hijau, cili merah, tomato. Masak sampai naik wangi ya. Tambah biryani masala ya. 4 sudu ya. Dalam 1-2 minit tambah ketam. Kaki ketam kita mau kena pecah sikit eh, baru kuah masuk dalam eh. Saya sudah pecah eh, kaki dia. Kita masak selama 2-3 minit eh, baru letak beras. Ini letak yogurt eh, yogurt.
beras saya sudah cuci ya, sudah setengah jam ya, saya rendam. Itu letak beras. Tambah 5 cawan air. Kamu cawan ya. Saya beras ini saya rendam setengah jam. So saya letak 5 cawan air lah. Kalau tak rendam, tambah lagi 1 cawan air lah, 6 cawan. Saya sudah rendam kan. Kalau beras kita rendam dia tambah air 1 cawan lagi lah. Tambah garam. Letak daun pandan 2. Saya tak letak daun ketumbar dengan pudina sebab anak saya tak suka makan. Kalau bau dia, anak saya memang tak suka makan lah. So, saya letak daun pandan. Kalau kamu ada daun ketumbar, boleh letak lah. Kita slowkan api eh. Slowkan api. Lepas tu kita tutup fresh cooker. Dalam 6 minit 7 minit lah, nasi siap lah. Kita tunggu sampai 6 minit eh, 6 minit 7 minit kita buka. Okay, sekarang kita boleh buka kita punya nasi eh. Nasi kita dah masak. Ini dia nasi biryani ketam. Ya, dah siap. Saya telah letak daun ketumbar sebab anak kami tak makan. Bau dia anak kami tak makan. Tak suka. Dah siap. Kalau kita guna pressure cooker dalam 6 minit dah siap eh. Kalau rice cooker dia lambat sikit. Itu saja kita buat. Kamu pun boleh cuba ya. Yang berdoa.